Satu isu yang berlaku ketika waktu PKP dahulu bila mana ada seorang ibu dia update dalam social media dia terkejut anak dia ketika darjah 4 dia ajar tentang subjek pembiakan sebab dikata zaman dia dulu ajar tentang pembiakan dikatakan 3 dalam subjek sains bab 4 Sebenarnya saya nak beritahu kepada tuan-puan ya, topik-topik berkaitan dengan sex education ini sudah ada dalam selibas pembelajaran yang ada di sekolah ber. Mula daripada prasekolah lagi anak-anak diajar tentang private part sentuhan selamat sentuhan tak selamat dan selepas pada itu bila mereka masuk ke sekolah rendah mereka akan diajar tentang subtopik sex education dalam pendidikan kesihatan dalam subjek sains dalam subjek pendidikan Islam dalam subjek moral ketika inilah seawal darjah satu dalam subjek sains utamanya anak-anak akan belajar asas pembiakan dan kemudian anak-anak ketika darjah tiga dalam subjek pendidikan Islam juga di sekolah kafar mereka belajar tentang hadas besar. Bila belajar tentang ada besar, Ustaz Ustazah perlu menceritakan kepada anak kenapa berlakunya hadas besar. Sebab kena mandi wajib kan? Bila nak mandi wajib, dia perlu tahu penyebab mandi wajib. Keluar air mandi, keluarnya darah haid, kemudiannya perkataan ataupun satu istilah perbuatan persetubuhan. Dan bila anak mendengar perkataan-perkataan ini, ustaz akan terangkan sedaya mungkin. Ustazah akan mencuba menerangkan dengan bahasa yang tidak terlihat lucah, tetapi benda tu anak perlu tahu. Ada yang kata, kenapa budak darjah 3 nak kena ajar ni? Guys, kena sedar tau budak-budak perempuan ketika usia 9 tahun sudah ada yang akil balik sudah keluar darah hit maka kalau mereka tu tak diajar ketika usia 9 tahun bagaimana mereka nak tahu daripada segi subjek uh, bak-bak fekahnya untuk pengurusan diri cara untuk mandi wajib kalau segalanya nak diserahkan pada mak ayah kat rumah kadang-kadang mak ayah pun tak nak cerita bukan kadang-kadang kebanyakannya begitulah Okay? Selain itu, darjah 6, budak-budak ni dah ajar dalam topik sains bagaimana sperma tu boleh bertemu dengan ovum melalui pembiakan persenyawaan. Dan kadang-kadang, mak ayah bila tengok buku teks anak, dia kata, advance je budak hari ni. Eh, saya nak tanya pada tuan-puan, nak cikgu wajar kat sekolah ke ataupun anak tu belajar pada kawan-kawan? Atau anak tu cari sendiri dalam internet? Dan sudah pasti saya nak beritahu pada tuan-puan, bila kita cerita tentang pembelajaran di sekolah, cikgu mengajar, tapi subtopik tu mungkin memakan masa 2 jam, 1 jam. Selebihnya, anak akan duduk bersama dengan kita kat rumah itulah yang menyebabkan saya selalu sebut mak ayah adalah guru pertama mendidik anak tentang pendidikan seksualiti kita kena pastikan memantau ambil peduli apa yang anak belajar kat sekolah supaya bila anak tanya kita kat rumah kita tak gelabah bayangkan kalau anak dah jadi 3 belajar tentang hadas besar tadi dengar perkataan persetubuhan tanya pula kita kat rumah mama persetubuhan tu apa bersetubuh tu apa tak kepening kepala kita daripada ada rambut sampai botak jadinya kan jadi kita takut kita marah dia kita rasa abang kecil lagi sedangkan kat sekolah dia dah belajar kot masuk sekolah menengah ada diajar dalam contoh isu gangguan seksual diajar tingkatan 4 tentang topik pedofilia pun juga dalam diajar dalam pendidikan kesihatan semua ini bagi memastikan mengurangkan kes-kes jenayah seksual yang boleh berlaku kepada kanak-kanak namun dalam masa yang sama saya nak sebutkan dia tidak akan jadi apa-apa kita tak akan dapat mengurangkan isu pencabulan harassment kalau tidak ada sinergi yang bagus daripada pihak ibu bapa kepada pihak sekolah perlu bersama guru didik anak di rumah di sekolah mak ayah juga mendidik anak-anak sebab anak-anak lebih banyak masa dia dengan kita mak ayah